IMTA Kuala Lumpur kepada khalayak. Dan untuk maklumat, program IMTA Kuala Lumpur akan berlangsung selama 4. Kita akan merakamkan seluruh warga kota yang berada di atas jalan ini. Sila tampil ke tengah pentas, ke hadapan pentas bersama untuk kita merakamkan detik-detik penuh bersejarah pada petang ini. Jadi kami mohon kerjasama anda. عهد الله من بعد ميثاقي ويقطعون ما أمر الله به أن يصل ويفسدون في الأرض. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة Allah.
لا